Aber wir haben keine Ahnung, in dann. Đây này. Kian ni baik marawan aku mana? Lima ni. Section one. Kat kejing saya kido, kat kejing saya kini kido tempat poi tambang ini apa? Lese kalah kalah kemarin, kam dapat bah kebahaya tambang ini apa? Kudu sibuk, nama kapol kerangun, nama kido kaki lah saya, ahli kido kaki bahaya.
nampak kesian kihak gitu ha, tambah lah rakam dah jenang empat kemah. Ayo buat tiket buka, ayo buat section. Tanda tiket, kami buat section. Kat mana section dah? Section kat mana? Oh, section yang. Siapa sahaja, apa-apa, apa sahaja.